Saya ingin mengucap setinggi-tinggi terima kasih kepada Presiden Abdullah Yamin Abdul Gayoom, Presiden Maldives, kerana telah memberi layanan yang sangat baik dan sambutan yang sangat mesra sempena lawatan resmi saya yang pertama ke Maldives. Presiden Abdullah Yamin sangat berminat untuk kita tingkatkan hubungan antara Malaysia dan Maldives. Dalam hal ini, saya telah menyatakan bahawa Malaysia bersedia membantu Maldives, antaranya adalah dalam bidang human resource development dan juga MOU yang kita telah tanda tangani pada lawatan ini, antaranya latihan untuk bomber mereka di Malaysia. Dalam bidang pengajian tinggi, terdapat 1,700 pelajar Maldives di Malaysia di pelbagai peringkat, terutama sekali di IPTS, termasuk 65 pelajar perubatan. Saya juga mengesyorkan supaya tindakan diambil dari segi mutual recognition, dari segi degree dan juga pusat pengajian, supaya mempermudahkan mereka untuk bekerja sebagai doktor yang bertauliah di Maldives nanti. Saya juga mengesyorkan bahawa dalam bidang halal dicari bagaimana kita boleh bekerjasama, sebab halal certification Malaysia ni melalui JAKIM merupakan penanda aras ataupun benchmark kepada standard halal sedunia, dan kita boleh mengeksport ke negara ketiga, dan juga Islamic Finance, di mana Malaysia merupakan mendahului negara lain dalam bidang Islamic Finance. Selain daripada itu, saya juga mengucap terima kasih kepada beliau kerana memberi peluang pada syarikat-syarikat Malaysia mengambil bahagian dalam beberapa projek binaan, antaranya Time Derby sedang membina sebuah hospital swasta di sini yang mengandungi 300 buah katil. Kesimpulan daripada lawatan ini, saya dapat lihat memang Maldives memandang tinggi kepada Malaysia. Atas isu-isu antarabangsa, kita mempunyai pendirian yang banyak, boleh katakan persamaan, atas isu Palestin, atas isu Rohingya, atas isu menentang keganasan dan violent extremism.